Wow. Buka aja maskernya. Nah, udah. Lari lah. Wala la la la. Masuk itu, masuk situ, eh. Wala la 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 la. Eh, naik sana, biru-biru. Naik, naik. Eh, Naya. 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 Hei. Naya naik blue. Naya. Naik blue itu, eh, blue. La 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 la. Naik blue itu loh, eh. Blue nanti perosotan. Bisa keluar. Tinju lagi, tinju. Pukul, eh. Oh, wow. Hati-hati ya, ya. Lempar. Lempar keras. Lagi. Yang keras. Yang keras. Nah itu. Beruangnya lempar. Aduh. Lagi. Maskernya buka aja, masker buka. Lah lompat lagi jam. Hei, sini. Hei, jam. Tunggu aku ya, ya. Wah, Naya kapal. Berdiri. Naya berdiri. Wah.
rumah Naya. Hey, belum. Ada cangkuk. Iya. Lagi. Ambil sendiri, ambil sendiri. Ambil bolanya sendiri. Hahaha. Masukin. Lagi.